Penat lari-lari. Penat berlari-lari buat konten-konten tak berapa cantik macam ni. Okay gang, ni dia Honda Accord. Sorry, saya dah buat video before dia. Yang ni kita dah wrap. Okay, kereta ni saya bagi fully selection untuk colour ni. Setup ni lah. Dia setup bukan maksudnya kita tukar rim ke apa semua, tak ada. Kita just buat apa yang dah ada dekat kereta ni, kita make up balik je, cantik balik je. So, cerita dia macam ni, owner dia dah tengok video kita apa semua, dia datang kedai. Tapi dia nak colour-colour gelap lah, so saya bagi dia colour macam ni. Ini nama colour dia, matte green black suit. Okay, so kita dah buat full body wrap untuk yang ni. And then mostly barang-barang yang chrome. Kalau korang pasal Honda Accord ni memang ada barang-barang chrome banyak, lalu banyak. Kalau chrome ni kan dia nampak macam orang tua sikit, nampak angka-angka sikit. So kita delete chrome semua. Bahagian grill, window frame, handle, semua banyak-banyak kita dah delete chrome. Then bahagian rim, ini dia asal colour macam silver-silver sikit. Saya dah spray kepada gloss black. And then untuk caliper pula, dia colour asal. Saya dah spray kepada acid lime. So saya just bagi solution saja. And then untuk side mirror kita buat gloss black. Nak matching dengan frame and door handle lah. So dia semua one piece dalam gloss black. Okay, but untuk roof saya buat gloss black untuk atas. Dia nampak lagi sporty lah, biasa roof dia atas jadi hitam. Okay, bahagian belakang spoiler dia asal cat dia pun tak berapa elok lah. Kita balik bodywork apa semua, kita wrap balik. Ini kita wrap balik gloss black. Ni nampak chrome ni gloss black. Yang ni diffuser dia saya remain gloss black lah. Lain untuk headlamp dengan rear lamp kita buat smoke PPF. Logo semua kita buat delete chrome. And then bahagian dalam juga, mari sini saya tunjuk. Okay, untuk panel-panel yang dalam ni, dia sebenarnya nampak macam kayu tau, macam ada wooden punya texture. Kita dah wrap kepada ceramic carbon lah. Boleh nampak. So lagi nampak cantik dan kemas. Tak ada lagi, untuk kereta ni tak ada lagi rupa macam orang tua-tua sikit lah. Dia memang nampak macam orang muda pakai. Itu sahaja kan. So siapa-siapa lagi nak wrap kereta, nak buat PPF, nak buat coating, nak buat dented, nak buat wrapping, nak customize rim pun kita ada buat. Spray job, nak touch up balik rim, nak buat rim, nak restore rim, nak tukar caliper punya colour, semua boleh buat di Tasty Car Studio. Semua boleh buat, biar one stop car care center. Itu sahaja gang, ciao, jumpa lagi.